Assalamualaikum semua dan selamat datang ke channel aku, az.k. So ni aku nak buat unboxing satu phone baru dari Realme ni. Tapi sebelum tu aku nak cakap terima kasih banyak-banyak kepada korang semua yang bagi feedback pasal video-video aku sebelum ni. Ada yang kecam, ada yang puji, ada yang suruh improve dari segi setengah dari setengah video punya content dan apa-apa lagi lah, dari editing apa. Quite a good feedback. Aku ambil semua feedback tu macam kritikan dan apa-apa lain tu sebagai cara untuk aku improve for future video. So thank you very much and let's get started with the unboxing. Okay, sebelum aku nak start unboxing ni kan, aku nak korang jangan komen pasal meja ni kenapa senyap ke apa dalam video ni. Aku dah set up meja ni memang gila-gila, dah kat 30 minit aku set up. Tapi sisi sengit kat, aku dah give up. Mampu siapa yang jadi. Siapa komen meja sengit, aku block. Tak ada lah. Itu hanya jenaka je, joke je. Tapi memang aku stress gila nak set up meja ni. Satu, aku sebenarnya nak buat top down view, tapi disebabkan banyak komen kata, bang ni kamera set up tak lawa, sengit lah apalah. Aku malas lah nak buat macam bawah tu. So aku nak buat macam perspektif terus je, unboxing macam ni je kan. So korang boleh tengok sendiri kan, apa aku buka, apa nampak sendiri kan. So yeah, so mari kita buka. So ni Realme 6i, phone baru dari Realme, baru beli iaitu dari Lazada. So let's do it. Kita buka dulu. Slowly but surely. Okay, dia tulis kat sini, hey, welcome to Realme family. Classic. Dalam ni ada manual. Let's be honest, tak siapa baca ni manual. So, sekejap. Apa sah dalam phone, dalam ni tak ada casing? Oh my god, aku rasa aku tak dapat casing lah. Dang, aku rasa real phone ni aku punya, mungkin aku beli ni aku nasib malang, aku tak dapat casing. Shoot. Cak kebang lelaki, malang sungguh. Okay, tak apalah, boleh buat kan. So ni adalah phone dia. So sebelum kita baca spek belakang ni dulu. Kau nampak lah, gelap kan. So kat sini tulis 48 megapixel, AI kamera, quad kamera, 5000 mAh massive battery, 18 watt quick charge dan chipset baru iaitu Mediatek Helio G80 processor. So ini adalah phone yang pertama yang menggunakan chipset ni, which is kind of interesting. Kena tengok sendiri macam mana dia punya performance dan semua. So ini adalah phone dia. Aku akan buka dia punya casing sebentar ya. Dengar bunyi tu. Ini bukan video ASMR lah. Holy moly, bapak lawa siut belakang ni. Rasa macam matte finish lah. It's really nice. Really nice. Ni kita tengok lagi ada apa. Kotak. Kita ada charger USB. Apa ni? USB. Wow, USB Type C. Wow, Realme banyak improvement. Pakai dah pun Type C sekarang untuk phone-phone macam ni. Good job. Seterusnya adalah dia punya apa ni, charger block dia. Kalau aku boleh buat keluar lah. Kamal lah. Aku rasa macam orang bodoh pula buka benda ni. Tarik macam ni je. So ni berapa watt ni? 18 watt fast charging. Nice. Good job Realme bagi fast charging dari kotak. Aku rasa setahun ni mungkin dah semua company akan bagi fast charging terus dari kotak. So which is great. Ada setengah company dulu kan bagi charger biasa kan dari kotak. So ni adalah phone dia, Realme 6i. Plastik belakang matte finish. So aku akan set up dulu phone ni. So pause. Okay. So aku dah habis set up dah phone ni. So ni adalah screen dia. Korang akan nampak ada teardrop notch kat situ. Tak tahu aku boleh nampak tak. Aku punya set up ni aku rasa tersilap, lampu gelap sangat ni. So ni lah screen dia. Screen IPS LCD dengan Realme UI, Android 10 dari kotak. Nice.
So first kali kita nak test dengan phone ni, kita nak test. First kali aku suka kalau test benda macam ni, kita test audio dengan video dulu. Kita tengok macam mana video capability dia kan. Sekejap So aku test buka ni video kat YouTube. So maximum setting ni lah 720p je. So memang screen 720p lah. So aku tengah tengok ni. So aku rasa overall screen 720p dia not the greatest lah. Sebab tengok kan, macam it's kinda iffy lah. Macam tak sharp sangat lah dari segi video kau tengok kan. So kalau korang nak beli phone ni sebab screen dia is not something desirable lah bagi aku. Tu tengok, kalau 1080p lagi lawa lah. So tu dari segi dia punya screen. Kalau segi audio dia pula, sekejap aku test lagu lain lah. Lagu yang tak ada copyright. Let me think for a sec, Bagi aku audio dia a bit distorted lah. Macam bunyi macam pecah sikit bila kau kuat sangat. Tambah kalau macam bass tu tinggi kan. Betul lah apa aku dengar lah. So audio dia is not the greatest. Dari segi harga dia logik lah, takkan kau nak bagi stereo speaker ke kan. So tu dari segi apa overall lah, sound dengan screen lah. So last kali nak test adalah kamera dia. Okay, tap service. So first kali kita turn on Chroma Boost. Sebab why not? Chroma Boost always make setengah gambar lagi elok. Bam. So front camera dia aku rasa okey je. So first kali spek front camera dia adalah 48 megapiksel main kamera. Lepas tu ultra wide. Yang atas ni ultra wide. Sekejap, silap 48 ultra wide. Lepas tu ada macro lens dengan depth sensor. So gambar yang aku tangkap first tadi, gambar biasa dengan Chroma Boost. Gambar dia quite sharp, not that bad. Lepas tu dia punya ultra wide macam biasa lah. Bila phone dari segi harga ni, ultra wide dia kau tak boleh expect apa-apa lah. It looks kinda there lah. Macam gambar kau expect jadi phone dari harga range ni lah. Not really that bad. Tapi kalau tengok detail semua hilang teruk lah. Lepas tu bokeh dia pun portrait nice. Cuba kalau tengok kat gambar ni, adalah sikit-sikit dia punya kehilangan detail dari gambar ni kan. Macam ada bagi daun-daun tu jadi blur kan. Tak ada apa sangat. Lepas tu 48 megapiksel, not bad. Detail jugalah. Tapi aku rasa tak ada beza sangat pun dengan gambar biasa kan, dengan 12 megapiksel punya normal mode kan. So dia punya macro aku rasa ada improvement. Walaupun 2 megapiksel, dari segi improvement dia aku suka adalah dia punya boleh autofocus. Finally, for love of God, macro lens have finally focus. Tap to focus. Alamak, serius lah buat macro lens tapi tak ada tap to focus. Macam mana aku nak guna? So tu untuk dia punya rear camera. Untuk front facing camera pula, bapa. Hard to judge lah bagi aku. Tapi aku rasa gambar front facing camera dia terlalu pale lah. Terlalu macam, tengok muka aku macam pale gila, putih semacam. Macam aku dah mati aku tengok. So aku tak tahu, mungkin sebab lighting aku buat masalah sikit, mungkin gambar dia macam tu. So kita kena tengok sini dalam review. So that's pretty much it dari aku punya unboxing dan agak orang kata first impression lah dari segi phone ni.
quite a good phone lah, dengan harga RM699 dekat Lazada dan Shopee. Dengan harga ni lah, harga biasa dia, retail price dia RM699. So korang boleh check phone tu dekat link in the description. And that's pretty much it from me, and adios, bye bye.